عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yang berbahagia lagi disanjungi Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Haji Awang, Presiden Parti Islam Semalaysia PAS. Yang berbahagia lagi dikasihi Dr. Ahmad Fakhruddin bin Fakhrul Razi, Pesuruhjaya PAS Negeri Kedah Darul Aman. Yang berbahagia Ustaz Musaddaq bin Ahmad, Setiausaha Badan Perhubungan PAS Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Encik Zubir bin Ahmad, Yang di-Pertua PAS Kawasan Langkawi, yang juga merupakan calon P004 bagi Parlimen Langkawi, calon PAS bagi Parlimen Langkawi. Saudara Mazlan bin Ahmad, Timbalan Yang di-Pertua PAS Kawasan Langkawi, yang juga merupakan calon bagi Dun Kuah,